Assalamualaikum Selamat pagi semua selamat Ramadan, terima kasih kepada semua yang sudi hadir pada hari ini Dan saya Rafidah Ibrahim Mungkin apa yang saya nak cakap pada hari ini tak banyak okay. Tapi apa yang saya Sebelum tu saya nak cakap, welcome to mini Gaza. Uh, jadi yang dah sampai kat sini dah tengok sendiri keadaan kami macam mana. Sedang uh, rumah kami sebenarnya, uh, khususnya di rumah serata, uh, telah dipotong sepenuhnya ya, elektrik dan juga uh, bekalan air. Dan ada juga di bahagian uh, serata yang masih lagi ada penduduk di situ. Uh, di mana bekalan elektrik uh, dengan menggunakan genset. Ya. Yeah dan air disambung secara haram dan um, masih lagi belum lagi selesai isu di mahkamah Kami bangunan kami telah pun mula dipecahkan dan sekarang dalam proses mereka nak merobohkan kalau ikutkan kami ada 8 serata di sini, maksudnya 8 uh, buah flat 4 buah dah dipecahkan dirobohkan sepenuhnya, berbaki lagi 4 uh, dan 4 ni pun mereka sedang berusaha untuk memusnahkannya. Dan hari ini tanpa saya buang masa lagi, sebenarnya kita nak buatkan satu pembongkaran yang saya hinkan dekat sini. Kita tahu sekarang ni tengah hangat isu yang diperkatakan iaitu URA, URA, Urban Renewal Act ataupun PSB, pembangunan semula bandar. Di mana daripada 100% persetujuan akan diturunkan kurang daripada itu. Dan di Kampung Sungai Baru ni belum lagi berlaku ataupun belum lagi akta ura tu uh, diluluskan. Inilah yang berlaku di Kampung Sungai Baru. Kekejaman telah pun berlaku, penindasan telah pun berlaku, kezaliman telah pun berlaku kepada penduduk. Apa yang saya nak tekankan kat sini, saya yakin siapa yang ada dekat sini, Ataupun yang sedang menonton dekat sini Banyak lagi building-building lain Yang lebih teruk lagi Daripada keadaan di Kampung Sungai Baru Itu pun tidak pun diganggu Dan jangan kata uh, Kami punya tempat ni terbengkalai Ataupun uh, Tidak diselenggara Kalau dia dah keluarkan orang Sedikit demi sedikit Belum mendapatkan persetujuan 100% konsensus Sedang dah dikeluarkan Jadi macam mana building tu Nak ada penyelenggaraan lagi? Okey, ini antara taktik-taktik jahat ataupun taktik-taktik busuk pemaju yang masuk di Kampung Sungai Baru. Dan saya yakin taktik yang sama digunakan bukan sahaja di sini tetapi telah berlaku di banyak lagi kampung-kampung lain yang kita tak ketahui. Ha, mungkin disimpan, mungkin disorokkan, disembunyikan, didiamkan. Okey. Dan uh, apa yang saya nak tekankan dekat sini kami di Kampung Sungai Baru bukan kata kami tidak melawan ya. Mungkin pada peringkat awal ramai yang tak tahu termasuk kami tak tahu hak kami. Tapi bila kami dah tahu hak kami, kami dah tahu apa yang kami boleh perjuangkan, kami boleh pertahankan di, di sini dekat situ yang kami bangkit kami akan lawan habis-habisan. Tak ada isu walaupun dia orang dah, dah merosakkan bangunan kami, dah merobohkan bangunan kami. Yang paling penting saya nak tekankan dekat sini, bukan isu tu ya, tetapi pemilikan tu pula kepada pemilik asal. Minta maaf saya cakap. Kalau kata URA ni, dia bukannya Urban renewal, apa renewal Act. Tetapi kami lebih memandang untuk kami yang ditindas ni, usir rakyat asal. Ha, itu sebenarnya Sebab kalau rata-rata kita tengok Dah berlaku di kampung Kerinci Dah banyak lagi kampung-kampung di tengah bandar Cuba tengok balik Pemilik sebenar berapa ramai yang ada di tempat tu Berapa ramai Saya boleh jamin kebanyakannya bukan pemilik asal Malahan orang daripada luar negara pun ada juga memiliki aset di situ ha, Jadi saya saya rasa sebaiknya sebab hari ini pun isu kita tentang pembongkaran Kita pun ada tim ataupun uh, unit forensik yang membongkarkan, menggali Yang membuatkan penduduk lebih tahu lagi hak Lebih tahu lagi segala rahsia-rahsia yang disimpan sebelum ni Yang tidak diberitahu kepada kami Alhamdulillah Uh, Encik Muzaffar ataupun kami panggil Abang Mus bersama dengan kita hari ini yang akan membongkarkan uh, satu persatu ya Abang Mus insyaAllah dan uh, sebarang pertanyaan boleh uh, ditanya uh, selepas ini insyaAllah kalau ada pertanyaan lagi uh, insyaAllah dari semasa ke semasa sebenarnya ini bukanlah uh, kali terakhir perjumpaan kita insyaAllah kita akan berjumpa lagi um, saya mohon sangat semua media yang ada di sini untuk sampaikan di luar sana di mana sebelum ni kami sebagai penduduk tidak diberikan peluang, penduduk yang sebenar-benarnya eh situasi yang berlaku tidak uh, diberi peluang untuk uh, memberitahu keadaan sebenar. Uh, banyak sangat naratif yang telah dibuat sebelum ni dan banyaknya tidak berpihak kepada kami tetapi kepada pihak pemaju uh, memajulah kami anggap macam tu. Jadi um, InsyaAllah kita akan pada, nanti pada uh, mahkamah pun kita akan hantar jemputan Dan uh, saya, saya pun tak berani nak cakap apa-apa yang lebih-lebih Tapi saya rasa kalau yang mana tahu mungkin pada hari Senin ni pun Mungkin saya akan berjumpa lagi dengan tuan-tuan, uh, orang yang sama mungkin ya yeah. Dia teaser ya, yeah. tapi bukan di sini InsyaAllah di tempat lain uh, Berkaitan juga dengan kampung sungai baru insyaAllah Dan uh, ada lagi sebarang soalan? Ada lagi ke? sepanjang memperjuangkan ni ada ancaman, ada tema Tahu apa yang awak rasa daripada pilihan? Okey banyaklah perkara sebenarnya kalau ikutkan uh, mereka banyak menyusahkan saya lah So kita tahu matlamat mereka nak mendiamkan Yelah sebab uh, di Kampung Sungai Baru sebenarnya bila isu ni terbangkit kan Allah izinkan untuk konten kita pun viral. Jadi isu sebenar tu di orang kata apa dapat diwawarkan di luar. Publik pun dapat tahu keadaan sebenar. Yang mana kita dapat tahu lepas je isu kampus Sungai Baru ni kecoh. Rupanya banyak lagi daripada feedback daripada tempat-tempat lain yang mereka telah melalui perkara yang sama macam berlaku di kampus Sungai Baru. Tapi mereka tidak ada peluang untuk bagi tahu perkara sebenar dekat luar dan apa yang berlaku dekat saya mereka susahkan banyak perkara termasuklah tentang uh, isu mahkamah saya tentang isu personal tapi saya tak boleh nak buat apa-apa sebab saya dan juga peguam saya dikenakan injunction tidak berkata apa-apa tetapi tolong saya bagi tahu kat sini jangan terus kat dekat situ yang menyatakan saya ni kena saman fitnah itulah final dia tidak saya bawa ke mahkamah rayuan saya akan fight lagi dekat situ Uh, sebab kita ada semua details kat situ. Macam mana kita fight dekat kampung Sungai Baru? Of course lah. Tentang maruah saya saya akan fight dekat situ. Okey, saya takkan saya tak akan stop dekat situ. Insya-Allah. Dan uh, berkaitan dengan isu kampung Sungai Baru ni bukan saya saja kena. Sebenarnya penduduk-penduduk pun itu sebabnya tak berani untuk ke depan untuk bercakap berlebihan sebab ada antara mereka pun dipantau oleh orang-orang yang ataupun orang kata apa diperhatikan oleh orang-orang yang yang memang nak mengancam penduduklah. Ha. So ada lagi soalan? Apa sekali ni bila ada tak apa dia ugutan jenis apa? Okey kalau yang berlaku sebelum ni lah eh, yang pengalaman sebenarnya saya sendiri berada di rumah saya, di rumah serata ni kalau tengok blok di belakang ni uh, mereka datang untuk mengusir Ini saya kata untuk mengusir penduduk lah Saya letakkan terus mengusir Mula-mula dengan pujukan Lepas tu cara mereka datang mereka menakut-nakutkan penduduk. Apa yang berlaku dekat sini saya bagi tahu saya berada di dalam rumah. Saya dan keluarga saya, suami saya, anak saya ada dekat dalam rumah. Cara mereka datang mereka ketuk pintu tu, ni pengalaman saya sendiri, mereka ketuk pintu macam nak roboh pintu rumah. Pada ketika tu saya dengan suami tengah makan. Suami saya kata, duduk diam, tak payah buat apa-apa. Sebab itu hak kami. Kan? Untuk kami nak menerima tetamu ataupun tidak itu hak kami. Tapi cara datang tak cukup dengan pintu depan. Pergi pintu belakang. Panggil, panggil, panggil asak kami. Sebab apa? Pada ketika tu dia menghalau lah saya kata ya. Mengusir kejiranan saya yang ada tinggal lagi beberapa rumah yang ada masih lagi kat situ. Semuanya nak suruh dikeluarkan. Maksudnya ada yang sebelum ni JV diorang dah hantar ke kampung kerinci. Yang ada berbaki di serata ataupun flat saya ni Mereka hantar ke Sungai Udang sebab pada ketika tu memang nak suruh siapa yang ada lagi untuk keluar daripada rumah. Jadi kami buat keputusan, no. Sebab saya pun ada ramai adik-beradik. So apa hak saya untuk nak mewakili menentukan apa yang adik-beradik saya nak. Kan? Kalau mereka bertegas untuk tak nak buat apa-apa, memang tak nak bersetuju dengan pihak pemaju ni, saya diamkan diri je lah. Tapi macam tu keadaan dia, saya cerita kan, memang seolah-olah macam tak ada orang dekat rumah. Tapi gaya dia datang tu, so saya boleh nampak lah, saya boleh jangka macam mana yang dia buat pada penduduk-penduduk lain. Ya, uh, yang datang tu roti syarikat ke atau samsin ke, gestor ke? Kita oh, nak cakap Allah. apa eh? Alam. Alam. Wallahualam. Wallahualam. Ha, tak lah wakil pemaju ke, wakil apa ke, saya tak pasti. Syukur. Ha. Blok E, Blok E. Blok E ada seorang meninggal, Blok E Seorang tu meninggal Tak siapa tahu Macam ni sebab dia tutup Dia balik Sebab dia mentahankan rumah dia Macam Fida tadi kata Fida duduk seorang Dia balik rumah Dia meninggal Dia meninggal Hanya diketahui pada esok paginya Dan jenazah Kadang jenazah telah uh, Terungkup di tanah Dan telah ditutup Rumput pada besok paginya ah, uh, Keras ah, uh, Sampai begitu sekali ni Saya sebut uh, Saya minta maaf lah eh Saya Kalau sebut sebab Uh, kita pun tak tahu keluarga keluarga arwah benar atau tidak kan tapi kalau yang mengenali uh, arwah, arwah uh, dikenali sebagai amori ataupun uh, anua uh, so Doakanlah uh, perjuangan kami dan doakan uh, Allah yarham uh, ditempatkan bersama golongan orang-orang yang beriman insya mudah-mudahan sebab dia pun tengah berjuang eh dekat sini hmm. Macam blog ni kosong atau ada orang lagi um, saya masih ulang alik lagi dekat situ. Ha, sebab barang saya pun tak habis keluar lagi dekat rumah tu. Ha, tapi mereka dah pecah apa semua. Cuma suami saya dah bagi tahu lah. jangan kacau yang bagian rumah saya lah. Dan sebab barang kita semua masih ada. Saya cakap tu serang ya. Hmm, ini dah tahap saya bukan nak mengaibkan diri saya sendiri tetapi saya rasa perkara sebenar ni saya perlu bagi tahu. Sekarang ni yang saya tinggal ni adalah ihsan daripada jiran saya sendiri. Makna pengerusi kita tadi. Okey, atas ihsan jiran saya bagi saya tempat tinggal. sebab apa api air dah tak ada saya ada anak kecil. Sebab sebelum ni last year masa dipotong api kami gagahkan lagi lah duduk lagi dekat rumah flat tu menggunakan genset. Ah, ha, tapi masih ada lagi uh, kejiranan saya yang masih duduk di blok D menggunakan genset. Ah. Ha. So itu keadaan yang berlaku dekat sini. So ada lagi pertanyaan ataupun ada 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 ke yang mungkin naratif luar yang berikan contoh macam saya cakap tadi kalau kata isu pampasan ke isu apa itu dah tak sepatutnya dimainkan lagi sebab bila berlaku je akta pengambilan tanah, JV termasuk ni saya minta sangat kalau boleh tolong bila ada liputan macam ni uh, saya minta maaf kata ada kejiranan saya yang dah sign JV mereka seolah-olah membutakan mata memekakkan telinga JV anda semua telah terbatal Ah, ha, bila berlaku akta pengambilan tanah, JV anda semua dah terbatal. Tolonglah buka lah pintu mata, pintu hati, tolonglah dengar. Okey, dah tak ada dah. Yang dah ambil pampasan, yang dah serahkan geran, berlaku akta pengambilan tanah, benda tu semua terbatal. So yang dah ambil pampasan tu untunglah dia. So jom bersama dengan kami, dengan penduduk, kita fight balik. Apa untungnya mereka? Mereka dapat balik pemilikan mereka dekat sini, dah lah pampasan dia dah dapat. Okey, jangan risau pasal pemaju takut-takutkan dia orang. Dia selalu takut-takutkan. Dia kata siapa yang ambil pampasan kalau lawan balik dia orang, dia orang akan saman. Tidak ada. Betul tak Pak Musy? Kat situ tidak ada. Yang dah ambil pampasan yang dah serah geran, patah balik Jom fight dengan kita untuk kita dapatkan balik pemilikan kita. Betapa untungnya orang yang dah ambil pampasan. Saya, keluarga saya tidak mengambil pampasan. Satu sen pun kami tak ambil kat situ. Tidak eh. Boleh check. So, siapa yang ambil pampasan? Sebenarnya diorang ni lebih beruntung. Pampasan dah dapat, fight dengan kita dapat balik pemilikan rumah korang ni balik, ambil balik. Okey. Apa lagi dapat? Pampasan teladan. Sebab apa? Sebab dia orang ni dah banyak menyusahkan kita, dah bagi sampai kita sakit, sampai kita banyak perkara lah. Ha. Jadi itu hak kena tahu kat situ. Jangan takut. Kita welcome je, kita belapang dada. Yang penting penduduk dapat balik. Saya tak pernah marah dengan penduduk-penduduk yang yang dekat luar sana. Sebab pada saya mereka tak tahu. Pada saya mereka tak tahu. Kalau dia orang tahu mustahil dia nak bagi macam tu je rumah dia orang. Kan? Ha, jadi patah balik, kita belapang dada, kita bukan nak menyalahkan sesiapa, kita fight sama-sama. Dapatkan balik hak milik ni kepada penduduk asal. Ha, sebab apa? Saya kena bagi tahu dekat sini, ada juga jiran saya yang keluar daripada rumah dia hanya 10000 saja. 10000 ringgit saja. Bayangkan kalau dia tak berpatah balik pun Contohlah kita kata ya, dia tak dapat pun balik hak dia dekat sini RM10,000 Sekejap je dah habis ha, So kat mana dia nak duduk? Bila, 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 tadi saya nak tanya yang patah kata tanah tu kan aa, Yang tanah dihilangkan uh, Tahu sejak tahun bila yang tanah tu Yang penduduk perasan lah, tanah tu dihilangkan daripada tanah mas Okey kalau tu saya bagi pada Abang Mus lah. Boleh tak? Okey? <tuh> penduduk hanya tahu apabila mereka telah ditekankan atau dikeluarkan mereka rasa ada benda yang tak tahu patut buat sebenar dan mereka tahu pada 2024 baru lagilah kalau tuan punya badai pun sampai sekarang tak tahu cerita macam mana penduduk dia tahu sebab tu saya kata tadi bila Fida tadi sebut pampasan, akta pengambilan tanah hanya boleh berlaku apabila ada kepentingan kerajaan. Barulah perkataan pampasan, definisi pampasan dikeluarkan, digunakan. Baru dia definisi pampasan sebab kerajaan mengambil dan bayar. Tetapi bolehkah definisi pampasan digunakan kepada pihak swasta untuk bayar? Memang tak boleh lah. Swasta you nak willing bayar, willing seller lah. Betul tak? Bayangkan apabila kerajaan mengambil hasrat ataupun ada hasrat kerajaan mengambil tanah nak buat MRT di sana? Atas. Dia bayar RM1,300. Kaki persegi. Sebab itu hasrat kerajaan. Kerajaan nak buat MRT, kerajaan bayar pampasan. Barulah kerajaan barulah kita boleh guna definasi pampasan. Dia bayar RM1,300 kaki persegi. Bila swasta, kalau kita selalu tahu kerajaan murah, swasta mesti mahal kan? Swasta bayar RM450. Beja dengan tanah MRT yang kerajaan yang paling seronok Swasta pula guna Kerajaan macam-macam Saya kata Aku suka tempat ni Kamu tolong ambil tu aku Pengambilan tanah Aku beli pampasan Sedangkan pampasan tak boleh wujud Perkataan pampasan tu Ada untuk kerajaan Untuk mengambil tanah Itu bagi atap pengambilan tanah Kalau swasta nak bangunkan You suka you beli ya Tetapi pihak swasta tu sendiri Maju tu sendiri mengatakan Kalau harga yang begitu rupa Antara RM1,300 hingga RM3,000 Kami tak mampu, tak mampu buat Jadi bagi saya senang Tak mampu buat jangan buat